Hai, Assalamualaikum. Apa khabar anda semua? Selamat tengah hari. Ada yang bekerja dari rumah, ada yang sedang menonton, adik-adik semua. Apa khabar? Harap semua dalam keadaan yang baik-baik sahaja. Dan hari ini saya Fiza Sabjahan. Selamat kembali untuk episod terakhir dari dalam segmen Cikgu CEO. Dan apa yang pasti Fiza harap adik-adik dan anda semua yang sedang menonton ketika ini sedikit sebanyak telah pun mempelajari perkongsian yang telah pun dibawakan dalam rancangan Cikgu CEO semalam yang dibawakan khas oleh Maybank dan juga UMW sebelum ini. Tapi hari ini sebenarnya Fiza nak kongsikan kepada anda semua yang mana kita juga akan bersama dengan seorang lagi tetamu yang sangat-sangat istimewa. Cikgu kita hari ini iaitu Encik Ahmad Zulqarnain Onn selaku Presiden dan juga Ketua Eksekutif Kumpulan Permodalan Nasional Berhad atau lebih mesra dikenali sebagai PNB. Tahu kan PNB itu apa? Dan saya pasti semua dah tahu PNB merupakan penganjur untuk program Minggu Saham digital ini. Dan sekarang ni sebenarnya Fiza nak kongsikan serba sedikit latar belakang mengenai PNB yang mana PNB ini ditubuhkan pada tanggal 17 Mac 1978 sebagai salah satu instrumen dasar ekonomi baharu DEB dan sepanjang 4 dekad yang lalu PNB telah pun berkembang menjadi syarikat pengurusan dana yang terbesar di Malaysia. Sehingga ke hari ini masih lagi mengekalkan fokus kepada mandatnya, PNB berusaha untuk memperkayakan kehidupan semua rakyat Malaysia demi kemakmuran negara. PNB juga merupakan anak syarikat yang dimiliki oleh Yayasan Pelaburan Bumi Putra dan merupakan syarikat induk kepada Amanah Saham Nasional Berhad ASNB. Sebulan lagi nak dapat dividen. Dan sebenarnya visi PNB adalah untuk menjadi sebuah institusi pelaburan distinktif bertaraf dunia dan nak buat masa kini portfolio pelaburan PNB merangkumi pelaburan-pelaburan strategik di syarikat korporat terkemuka Malaysia, Equity Global, pelaburan persendirian dan juga hartanah. Okey, kalau anda dah bersedia sekarang ni Fiza nak memperkenalkan cikgu kita pada hari ini. Pastikan anda semua yang dah pun bersama dengan kita di Facebook Live ketika ini hantarkan emoticon right ataupun love. Fiza nak tengok banyak mana kita dapat hari ini. Okey. Dah bersedia? Assalamualaikum. Apa khabar Cik Zul? Waalaikumsalam Fiza. Sihat alhamdulillah. Okey, Cik Zul sihat ya? Sihat. Alhamdulillah. Okey, Cik Zul sebenarnya saya pasti ramai dalam kalangan penonton-penonton kita ni tak sabar nak tahu dan kenal lebih rapat lagi siapakah Encik Zul ini yang telah pun mula menjawat jawatan ini pada tanggal 1 Julai 2020 yang lalu. Dan kabarnya juga mempunyai pengalaman yang sangat-sangat luas dalam industri sebanyak 23 tahun dalam perkhidmatan kewangan dan juga sektor korporat. Bukan calang-calang orangnya, sangat hebat. Kalau boleh, Cik Zul kongsikan sedikit latar belakang Cik Zul. Boleh. Saya berasal dari KL. Kampung saya, kalau boleh dipanggil kampung, di Kampung Baru. Okey. Dan selepas tu keluarga pindah ke Petaling Jaya dan sekolah rendah pula di Petaling Jaya. Dan sekolah menengah saya pergi ke sekolah berasrama penuh. Pengajian tinggi pula saya di Universiti di Amerika Syarikat apabila dapat tajaan beasiswa kerajaan di mana saya telah mengambil kursus bidang ekonomi untuk sarjana muda dan saya dah bekerja sebenarnya dah 24 tahun dah sekarang. Sepanjang kerjaya saya fokus adalah dalam bidang perbankan, dalam kewangan korporat ataupun corporate finance dan juga dalam bidang pelaburan. Walaupun saya agak baru di PNB, baru 5 bulan, sebelum ni saya bekerja di Khazanah Nasional Berhad, juga dalam bidang pelaburan. Saya memang sukalah, I'm very passionate about investments dalam pelaburan dan memang rasa dapat bertuah kerana dapat bekerja dalam bidang yang memang serasi dengan minat peribadi saya. Okey, kalau kita tengok latar belakang tu daripada sekolah, kemudian masuk ke sekolah berasrama penuh, belajar pula di Amerika Syarikat ya, bukan calang-calang orang. Cikgu Azhar kita hari ini sangat-sangat hebat ya. Dan sebelum kita nak menjawab Cikgu soalan-soalan adik-adik kita di luar sana dan juga penonton-penonton yang sedang menonton di atas talian ketika ini, tapi bukan saja Fiza. Mungkin ramai juga dalam kalangan penonton dan juga mereka di luar sana yang ingin tahu sebenarnya apakah perbezaan antara simpanan dan juga pelaburan.
Dan adakah sebenarnya simpanan itu penting? Cikgu Azul, silakan. Jadi menabung adalah apa kita mengambil duit untuk kegunaan kecemasan atau bila kita nak beli sesuatu yang mungkin agak mahal. Jadi kita misalnya kita simpan RM100 sebulan selama katakan 10 bulan, tu kita dapat belilah telefon baru ke yang berharga RM1,000. Jadi ini merupakan duit yang boleh diakses dengan cepat dan tanpa risiko. Kita boleh simpan sendiri kat rumah, kita boleh simpan dalam akaun bank. Pelaburan pula lain sikit. Yang paling senang difaham adalah kita boleh melabur dalam perniagaan. So katakan kita bagi modal kepada kawan supaya kawan kita seorang usahawan boleh berniaga. Satu lagi cara untuk melabur ialah melalui pasaran modal, di mana kita boleh beli saham dalam syarikat yang agak besar. Ada orang juga melabur dalam hartanah. Kita melabur dengan membeli rumah, lepas tu kita sewa rumah tu. Dan pada satu masa yang akan datang, kita jual pula rumah tu pada harga yang lebih tinggi, jadi dapat keuntungan. Cara melabur yang paling senang adalah dengan melabur melalui amanah saham. Seperti amanah saham Bumi Putra, I think Fiza pun ada pernah melabur di situ. Ya. ASB ini diurus oleh PNB, di mana rakan-rakan kerja saya semuanya profesional, semuanya agak terlatih dalam bidang melabur. Kita akan mengambil duit pelaburan orang ramai dan kitalah yang membeli saham. Kita membeli sukuk, beli hartanah untuk mendapatkan pulangan untuk pemegang unit amanah semua. So tiap-tiap tahun pelabur seperti Fiza akan dapat dividen dan dividen ni pun kita akan labur balik supaya dapat pulangan yang bertambah. Okey, jadi secara ringkasnya Fiza dah faham dah apa perbezaan antara simpanan dan juga pelaburan. Dan pelaburan tu ada macam-macam jenis pelaburan lah. Macam Cikgu Azul terangkan tadi, kita boleh yang lebih paling mudah sekali, kita labur di amanah saham. Orang tolong uruskan senang. ASNB. Okey, dan kalau kita nak kongsikan dengan lebih lanjut lagi kan, mungkin apakah konsep paling penting sebenarnya pelaburan yang Cikgu Azul rasalah penonton-penonton yang sedang menonton ketika ini harus dan juga perlu tahu? Jadi yang aset yang paling penting ialah masa. Masa ialah aset yang terbesar bagi sesiapa yang nak melabur. Lebih awal anda melabur, lebih besar pulangan atas wang anda ataupun dalam bahasa Inggeris the power of compounding. Ini disebabkan oleh prinsip compound pulangan di mana pelabur akan memperoleh pulangan atas pelaburan asal dan juga pulangan atas pulangan. Walaupun dengan perbezaan beberapa mata peratus pun, katalah macam dividen ASB, kesan dalam jangka panjang agak besar. So contohnya, kalau kita melabur sebanyak RM1,000 sekarang, pada kadar pulangan sebanyak 3%. Seperti yang ditawarkan oleh bank sekarang ni. Jumlah yang diperolehi selepas 40 tahun adalah lebih kurang RM3,000. Okey. Ya, daripada RM1,000 jadi RM3,000. Jika kadar pulangan adalah 6% pula, dalam masa 40 tahun yang sama, kita akan dapat lebih RM10,000. Jadi daripada RM3,000 hingga RM10,000 walaupun perbezaan tu 3% saja. Itu yang merupakan perbezaan yang agak ketara. Jadi kalau kita nak melabur untuk keperluan selepas bersara, perbezaan beberapa peratus akan menjadikan pulangan kita berlipat ganda. Okey. Cik Zul, sebenarnya kan kalau kita tengok di live Facebook kita ni, ramai juga yang sedang menonton kita ketika ni. Kalau boleh kita lambai dan cakapkan apa khabar kepada mereka semua yang berada di dalam ni. Ada Sarah, ada Cornelius, ada Marina, ada Samsul, ada ramai lagi sebenarnya yang nak tahu dengan lebih lanjut tentang perkongsian kita pada hari ini. Sebelum kita nak bersama-sama dengan adik-adik kita di luar sana. Yang mana mungkin mereka juga tak sabar nak tanya kepada cikgu mereka bagaimana mereka dapat melabur mulai daripada kecil dan juga sekarang ini. Dan kalau dah bersedia, cikgu? Sedia? Dah bersedia? Okey, jom kita mulakan agak-agaknya apalah soalan-soalan yang nak ditanyakan kepada cikgu kita hari ini. Okey?
Okey, harap tak susah sangat. Tak apa, kalau susah pun boleh jawab tu. Okey, jadi hari ini bermula dengan adik yang paling cilik sekali yang kita gelar bintang muda MSD pertama kami. Okey, jom kita lihat apakah soalan yang akan ditanyakan oleh adik Nik Arsyad. Silakan. Hi Cikgu Zul, my name is Nathaniel Arif. I am 7 years old. I'm wearing glasses because I am short-sighted, not long-sighted. I have a question. Is there a way how to make money without doing anything? Thank you. Katanya bolehkah buat duit tanpa buat apa-apa? Yeah, so I think the question was, is there a way of making money without doing anything? Right? So the easiest way of making money without doing anything is to invest. Right? So as we mentioned, when you invest into an investment product, you will get a return from it. And then, like for example, like Amanah Saham Bumi Putra, every year we will declare a dividend. So every time you put in RM100, at the end of the year you may get RM6, RM5 back, and then the money will then increase, and you don't have to do anything by investing. So that's how you make money without doing anything. Okay, so you can make money by not doing anything. Boleh kita dapatkan ataupun jana pendapatan kita tanpa kita buat apa-apa. Caranya dengan melabur di ASB, insyaAllah kan? Okay, dan seterusnya kita nak dengarkan soalan kedua cikgu. Cikgu dah ready? Okay. Okay, cikgu, kita dengarkan soalan kedua kita daripada adik yang comel ini. Silakan. Hi Cikgu Zul, my name is Nik Arsyad Arif and I am 9 years old. I can solve a Rubik's Cube in under 1 minute. I have a question. What does it mean by don't put all your eggs in a basket? I always hear this but I don't know what it means. Thank you. Wow. Hi Arshad. Solving a Rubik's Cube under 1 minute, that's very, very impressive. Maybe you can teach me how to do that. So the question was, what does don't put all your eggs in one basket mean? So I think the easiest way to answer that is maybe I'll explain what that phrase means to begin with. Don't put all your eggs in one basket is if you have a lot of eggs and then you put them all in one basket and then you drop the basket, then all of the eggs will break and you won't have any eggs anymore. So what you should do is to put some eggs in one basket, other eggs in another basket, and more eggs in yet another basket, and so on and so forth. So into as many baskets as you have. So that if you drop one basket, you will only lose a small number of your eggs. And you will still have a lot more of your eggs left. So when we invest, we actually use the same principle. We don't invest all of our money in just one investment. We invest small amounts of money into a larger number of investments so that if one investment goes bad, then we'll still have many other investments that will continue to be good. So the phrase that you just said is about the concept of diversification, which is a very important concept in investing, atau dalam bahasa Melayu pempelbagaian. Pempelbagaian adalah satu strategi yang memang terbukti berjaya dalam pelaburan. Konsep dia senang saja. Jangan tumpukan semua pelaburan anda dalam satu aset. Diversify your investments, diversify pelaburan anda dalam pelbagai jenis aset yang lain juga. Jadi ni kurangkan risiko, kita melindungi pelaburan kita daripada macam eggs in one basket tu semua hilang. Dan insyaAllah bila kita diversify, pulangan tu memang stable dalam jangka masa panjang. Jadi mengikut pemahaman saya, cikgu, bermaksud kalau kita ada RM10, kita mungkin bahagikan RM2, RM2 dan RM2 tu kita laburkan di tempat yang berbeza-beza. Supaya kalau kita rugi, tak rugi RM10 teruslah. Betul. So kita kalau satu tu yang tak untung, kita hanya rugi RM2. Kita ada berbaki lagi RM8 ditambah pula dengan pulangan dan juga dividennya. Betul. Okey, ini bukan untuk adik-adik je, untuk
mak adik-adik pun sama. Okey, dan seterusnya kalau kita dah bersedia, kita nak dengarkan pula apakah soalan seterusnya. Hi Cikgu Zul, my name is Nazrin. I'm 9 years old. I like to play video games and I like to watch YouTube videos. What do you like to watch in your free time? Cikgu, what do you do during your free time? What do I do during my free time? I don't have that much free time. But when I do, I read a lot. I tend to spend a lot of time reading, both work-related stuff and also for fun. So I try to read a book ever so often, maybe once every 2 weeks or so. I also spend a lot of time with my family. I have three teenage children today, and I want to say hi to them. So most of my time is really a combination of reading, watching a little bit of TV, a little bit of sports. I do a bit of running and cycling, and spending time with family. Okay, so back to the question. Hi, hello. My name is Torik. I am 6 years old. I enjoy playing video games. Hi, Mr. Zul. Have you ever made a bad investment? If yes, what do you learn from it? Have I ever made a bad investment? The answer is yes. Okay. So the worst investment I made was actually the very first investment I made, maybe about 24, 25 years ago. So I broke all of the basic rules of investing, putting all of my eggs into one basket, meaning I put all my money I wanted to invest, didn't have very much money then, into just one investment. I did not do enough research into that investment. I made the investment with the intention that in a very short period of time, I will make a profit so I can buy, I can't remember what it was, so I wanted to buy. I can relate that to me. And I also kept the investment when the company started to struggle. I won't mention the company's name with its business, but I kept continuing to want to hold that investment because I was so convinced that I was right. So I broke all the basic rules on investing with very predictable results. I lost a lot of money. So the moral of the story is you should stick to the basic principles of investing. Diversify. Kita dah guna kataan tu beberapa kali dah. Invest for the long term. So investment cannot be for the short term. And if you don't know how to do this or cannot do this yourself, the very, very strong advice I can give to everyone is to allow for professionals to make your investments for you. So for example, be it via PNB punya amanah saham, or any other unit trust out there. There are many others that manage investments professionally. So jadi kesimpulannya ada beberapa perkara yang perlu kita elakkan sebelum membuat keputusan untuk melabur kalau tak nak rugi. Jangan melabur hanya untuk mendapat pulangan yang cepat. Selalu orang nak buat nak cepat, dan pastikan kita dah buat kajian, research terlebih dahulu. So kita tahu di mana kita letak duit kita, dan jangan membuat keputusan berdasarkan khabar angin. Okey. Jadi pastikan kita pelbagaikan or diversify, dan insyaAllah pulangan tu akan datang. Okey, apa yang cikgu katakan tadi, kita kena diversify kita punya pelaburan tu, jangan letakkan dalam satu bakul yang sama, dan yang paling penting jangan dengar khabar angin, kita kena buat research juga kan apa yang kita nak buat tu. Sebelum kita nak teruskan kepada soalan seterusnya, cikgu, ada juga soalan-soalan di dalam laman sesawang Facebook rakan-rakan kita yang sedang menonton ketika ini kan. Ini soalan yang tak ada dalam soalan. Okey, mereka takut sebenarnya, kadang-kadang ramai juga yang ada duit tu tapi dia simpan je dalam bank sebab dia takut nak buat pelaburan. Dia takut, macam tadilah, takut ada bad investment sebab kita ada RM10 tu je. Kalau RM10 tu hilang, dah tak ada dah backup plan kita. Jadi adakah sebenarnya sekarang ini, ketika ini adalah waktu yang sesuai untuk kita buat pelaburan? Sebab ramai orang takut dengan keadaan pandemik COVID-19 secara global ni kan. So macam mana tu? Jadi paling senang kalau nak melabur ni kita kena konsisten. Ya, tiap-tiap bulan walaupun RM10, RM100, RM1000, ikut kemampuan masing-masing, kita buat pelaburan tu secara konsisten. Okey. Jadi bila pasaran naik, kita benefit. Bila pasaran turun pun kita benefit because kita terus melabur. Ya. So bila kita terus melabur, bila pasaran turun, kita dapat beli banyak lagi.
So nasihat saya ialah tak ada masa yang paling bagus untuk kita start melabur, untuk mula melabur. Kita kena melabur secara konsisten tiap-tiap bulan, commit, katakanlah RM10 ke RM100 ke, teruskan dan insya-Allah pulangan tu dalam masa yang jangka panjang akan datang kepada kita. Okey, ini tips daripada cikgu kita hari ini. Yang penting pelaburan tu konsisten mengikut kemampuan kita. Kalau kita mampu RM10, RM10, RM50, RM50, RM100, RM100. Tetapi yang paling penting kena konsisten. Kalau soalan keempat dah bersedia, kita perdengarkan soalan keempat daripada adik Mariam Alisha. Silakan. Hi Cikgu, my name is Mariam Alisha. I am 10 years old. I like gardening. I have a question. Why does RM1 in Malaysia cost 25 cents in America? Thank you. Dia tahulah cikgu belajar ke Amerika dulu. Okey cikgu, soalan tu, jawapannya. So that is actually a very simple question, but with a very difficult answer. So I'll try my best to answer as best as possible. What you're asking about is the different types of money that different countries have, and we call that currency. A currency is a type of money issued by a country. That currency is usually accepted in only one country. So for example, kat Malaysia kita ada ringgit, US ada dollar, Japan ada yen, Indonesia ada rupiah. So when we go from one country to another, you will have to exchange one type of money for another. And the rate at which we exchange the money is called the exchange rate. Now, the exchange rate exists because the value of one currency is different from another, simply because it might take more of one currency to buy the same thing as compared to another currency. So I'll give you an example, a simple example. A simple example is the difference, let's take Malaysia dengan Indonesia. Okay. A cup of coffee that could cost RM3 in KL, but the same cup of coffee may cost ₹10,000 in Jakarta. Dengar macam banyak Dengar macam banyak, tapi value. one cup of coffee juga. So because of the difference, there has to be an exchange rate, and the exchange rate will reflect these differences in prices. Yeah? So the actual method that the exchange rate is determined is actually a lot more complicated, but I hope this gives a simple example to give you a sense of why an exchange rate exists. It is because the prices for the same thing in different countries are different in the local currency. So untuk adik Mariam, if you want to learn more about this, you can take economics courses, which is what I studied when you're older and in college. It's quite a fascinating subject, and I'm sure you will enjoy it. Alright, okey. Jadi itu adik, kita harapkan jawapan daripada Cikgu Azul tadi memberi jawapan kepada soalan kepada adik Mariam tadi. Okey, adik Mariam kena belajar, mungkin boleh baca dulu sikit-sikit kan, sebelum nak meningkat dewasa boleh ambil jurusan ekonomi nanti di universiti. Okey, ini soalan terakhir untuk Cikgu Azul kita pada hari ini daripada adik Anissa kita. Silakan adik Anissa. Dah, hurry up. Cikgu Zul is online. Oh. Wow. Hi Cikgu Zul. My name's Anissa Ariana binti Muhammad Zailan. You can also call me Baby Nina. I'm 10 years old and I'm the youngest in the family. I'm glad to be the youngest in the family. You know lah, just like my dada. I love Walt Disney. I can find a lot of beautiful princesses, just like Princess Elsa. Let it go. Cikgu Zul, questions. How do I own a share of the company? And what can I do with it? Thank you. Wow. Comelnya adik Anissa tu cikgu. Hi Anissa. You asked a really great question there. What is a share in a company? So imagine going to a pasar malam. There are many people selling different types of things, right? And doing their best to convince you to buy their own product. So that's exactly the same thing we can do with the shares
of companies actually. So there's a supermarket for company shares, or also called shares, also sometimes called stock, and it's called Bursa Malaysia. Okay. Right? So that's why, so Bursa Malaysia is the stock market in Malaysia where you can buy shares in companies. So part of my job, and a lot of my colleagues dekat PMB, part of my job is to look into the shares available in the stock market and figure out which one we should buy. So how do we decide? So just like before you decide to buy a TV or a phone or a computer, you do a lot of research. Yeah? You try to understand as much as possible. What does this company do? Are they good at what they are doing? Are they going to grow and make a lot more profit in the future, make more money in the future? Do their customers really like their products? So that's some of the questions that we might ask. So for example, we might find a company that runs restaurants. Yeah? And based on how they are doing, we believe that they will open more and more restaurants in the future. And all those restaurants we think are going to be very popular. Right? So this is going to be a company that's going to grow. We will then buy the shares in this company. And as the company grows and makes more profits, the value of the shares will go up. Right? So our job is to identify companies where the value will go up. And that's how we make the profits for you, for the unit holders of our Amanah Saham. And after a certain time, we will then sell those shares and reinvest the profits from that sale. So we take the money, then we repeat this process of looking for an investment over and over again. So that's how you buy shares. Okey. Saya dah faham, so saya rasa lebih yakin dan selamat dan nak melabur lebih banyak lagi bersama dengan PMB. Okey, kita dah nak pun sampai di penghujung segmen Cikgu CEO kita pada hari ini, Cikgu Azul kita. Diharapkan adik-adik telah pun mendapat jawapan yang sewajarnya, dan sebenarnya adik-adik kita tanya soalan-soalan yang sangat-sangat bagus juga kan, Cikgu. Okey, sebelum kita mengakhiri segmen kita ini, mungkin ada sedikit tips ringkas yang boleh diberikan kepada adik-adik dan juga penonton-penonton kita. Nak sampaikan apa-apa ke pesanan? Pesanan yang paling simple ialah kalau nak melabur, kita kena buat research, kita kena diversify, dan paling senang kita nak melabur ialah dengan membeli unit amanah saham. Unit amanah saham PMB ataupun company-company yang lain. Itu yang nasihat yang paling simple saya boleh bagi. Okey, ingat tu anda yang sedang menonton yang banyak nak tanya tips tu, itu adalah pun tips yang diberikan oleh Cikgu Azul kita pada hari ini. Dan sekali lagi kita juga nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Encik Ahmad Zulqarnain Onn kerana sudi meluangkan masa berkongsi ilmu dan juga pengalaman berkaitan pelaburan dan juga simpanan bersama dengan kami pada hari ini. Terima kasih sekali lagi. Sama-sama. Kita tahu Cikgu Azul kita sangat-sangat sibuk, tapi sanggup juga meluangkan masa bersama dengan kita untuk Minggu Saham Digital ini. Okey, jadi untuk makluman penonton-penonton semua, berakhirlah episod Cikgu CEO pada hari ini. Terima kasih diucapkan kepada anda semua yang sudi bersama dengan kami sepanjang 3 episod Cikgu CEO ini ditayangkan. Jadi bagi anda yang ketinggalan untuk menyaksikan episod-episod sebelum ini ataupun episod pada hari ini, jangan risau, anda boleh terus kongsikan bersama dengan rakan-rakan anda yang mana anda juga boleh share di Facebook anda. Okey. Ada sesuatu yang dikongsikan, Cikgu Zul? Fiza, saya nak cakap terima kasih lah pada semua tetamu-tetamu istimewa kita tadi atas soalan-soalan yang agak susah, memang mencabar. Saya pasti mereka akan menjadi seorang yang celik pelaburan dan juga celik kewangan. Terima kasih juga pada Fiza dan Minggu Saham Digital kerana sudi menjemput saya pada hari ini. Okey, kalau boleh kita nak buat lagi kesinambungan 4, 5, 6 episod Cikgu, tapi tak berkesempatan. InsyaAllah akan terus kita manfaatkan apa yang telah dikongsikan oleh Cikgu Azul kita pada hari ini bersama dengan anda semua. Seperti tadi telah pun kita kongsikan kepada anda, jangan lupa share, like segmen kita ini kepada rakan-rakan anda di Facebook anda, di YouTube untuk sama-sama kita beri manfaat kepada mereka yang lain. Okey, jadi sehingga berjumpa lagi, jangan lupa untuk terus layari Facebook Minggu Saham Digital dan tontoni ulangan program-program MSD ini pada bila-bila masa sahaja. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum. Saya Fiza Sabjahan. Bye.